Pengeluar sarung tangan getah sintetik kedua terbesar Supermax Corporation Berhad mensasarkan peningkatan ekspor ke Asia dari 6% hingga 10% menjelang 2011. Pengarah urusannya Datuk Sri Stanley Tai berkata pasaran rantau Asia mempunyai potensi tinggi bagi syarikat itu untuk mengembangkan sayapnya. With the new healthcare reform, with the new riches Chinese in China, so we foresee that the demand and consumption of medical disposable and medical products will increase. Okay, not only confined to rubber gloves, but also confined to other healthcare products as well. Walaupun Asia mempunyai potensi yang tinggi untuk berkembang, namun rantau Amerika Utara dan Eropah masih pasaran terbesar syarikat itu dengan menyumbang 42 dan 26% kepada pendapatan syarikat. Bagi suku pertama tahun 2010, Supermax mencatatkan untung bersih RM51.4 juta berbanding RM19.7 juta pada suku yang sama tahun lepas.